Kalau langgar syarak, tuan-tuan dan perempuan, dia jatuh hukum haram lah. Bukan dia langgar syarak, dia jatuh hukum sunat. Bila dikatakan seorang ustaz atau seorang tokoh kata, hang langgar syarak ni, buat benda ni, jatuh hukum haram, tuan-tuan dan perempuan. Buku-buku hotel dia, bila dia dah keluar faktor tu, pakai tak buka hotel, buka pasal dekat hotel lah. Sebab semua pakai buka, dekat rumah. Dia kata sebab apa buka pasal dekat hotel haram, dia kata, langgar syarak. Yang pertama, dia kata sebab riak. Kalau tuan-tuan daripada rumah main masjid, buka puasa kat masjid, tak payah. Mat, di mana? Buka puasa kat masjid je lah, cik. Betul sebab ni. Macam dalam hati. Jika tak pergi kat masjid. Yang kedua, dia kata sebab buka kat hotel ni, membazir macam tu. Eh, kat rumah tu je tak membazir lah, tuan-tuan. Rumah pergi kanan, ayak lengkong, ayak tepu, soya, pok-pok beli popiam, pok-pok mutawak, pok-pok ojejom. Pak-pak lauk tu ada lagi. Dia pak pun bawa kan. Tu tangan dah cukup tu. Sebab Allah bertambah lagi dua tangan, penuh. Tu balik rumah. Dia sebab bila suami buat meja, jam nak. Mah dah letak mana ni? Tak cukup meja ni. Isteri pun tambah satu di meja, nak letak ayat. Punya banyak makan. Bila buka pasal, makan semua dia tu. Sebab dah kong tak makan semua. Dah kali pergi mana? Tu sampah. Itu sebablah kita bila nak berkata sesuatu dalam tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok lihat dahulu. Apa salahnya kalau kata kita dah ada pendapatan yang lebih, kita dah sedekahkan kepada rumah anak yatim dan sebagainya, ataupun kita dah buat murid ataupun berbuka puasa di masjid, kita nak buat syarat anak bini kita pergi buka kat hotel. Tak salah tuan-tuan dan puan-puan, kita ada duit lebih untuk diri kita sendiri. Kalau tak ada, kalau diri kita sendiri tak belanja untuk diri kita, siapa nak belanja untuk diri kita? Jangan suka. Betul. Itu modul yang kedua bulan puasa ni. Modul yang ketiga pada tuan-tuan, bila main bulan puasa ni, kita perlu berterawih. Berterawih nak buat dah berapa pun tuan-tuan nak, tuan-tuan perempuan nak buat 8 ke 20 ke 40 ke 60 buat lah. Tapi jangan kurang daripada 8. Kurang daripada 8, kalau tubuh tanya buat kurang daripada 8, masak saya lah. Kalau masak tuan-tuan tak apa. Sebab Nabi buat paling sikit 8. Paling sikit Nabi buat 8, paling tinggi Sayyidina Ali dia buat 60 rakaat. Itu sebab dia panggil terawih dia relax-relax. Dia tenang-tenang. Saya tengok semalam kawan sahabat saya buka satu YouTube. Dia tulis itu Imam Ferrari dia tulis. Imam Ferrari dia Ferrari paling laju kan. Dia macam contoh dia berlaku di Rusia. Yang ambil gambar tu bengong sebab tak sayang. Yang main tu lagi bengong. Sebab apa tuan-tuan? Yang bagi Tok Iman dengan sobat dengan jubah putih lah. Di Rusia berlaku satu masjid penuh. Agaknya kalau ayam tengok pun dia kata, ui laju daripada aku, patuk jagung dia kata. Kan? Patuk jagung, tapi dia laju ni. Bangun, tak faham macam apa, rukuk, tak ada rukuk, bangun lah, tak ada nak duduk, antara duduk sujud, dah sujud balik lah. Unyong lah tu, habis, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bangun balik, unyong lah tu. Patutlah sesuai nak sehari ni. Dia tenang-tenang kalau tuan-tuan dan perempuan nak buat 4, kat dekat surau nak balik rumah buat 4 pun boleh. Nak buat 2 kat sini, tiba-tiba sakit perut, balik rumah, Tok Iman dah terlepas dah. Buatlah kat rumah sambung. Ini bergaduh 8 dengan 20, 20 dengan 8, 21 ke berapa nak buat. Bergaduh surau sebab nak tentukan berapa jumlah rakaat. Orang tak semayang tak bergaduh pun kan? Kita semayang bergaduh. Orang tak semayang ke? Bila belok kan? Sambil ambil buka puasa duduk terlantar ke dekat tepi tu. Duduk sokok je lah. Kita semang itu kita bergaduh, main sorong bergaduh sebab apa? Tok Imam laju, Tok Imam express lah, Tok Imam lambat lah, Tok Imam baca tak sedap lah. Sampai 2 hari lepas satu sorong Tok Imam muda ni dia baca Quran ni kan. Kan bila dia tak apa dia buka Quran besar tu dia baca. Kalau baca lagi tak apa, dia baca satu-satu tuan-tuan dan puan-puan. Dia tahu kok kagak ataupun macam nampak orang-orang. Itu bagai-bagai imam semayang waktu terawih kalau kita tengok.
Disebab remaja hari ni dia akan tengok dulu surau mana paling cepat. Kalau surau tu paling lambat, kata bye-bye, esok tak main lah. Orang tua-tua boleh lah kan, bila tunggu sabar. Orang tua-tua dah sabar, sabar kesabaran pun tinggi. Dia relax, tunggu. Orang muda tak, tuan-tuan dan perempuan, orang muda dia cari dua benda, laju, sedap. Sedap baca lah kan. Itu sebab berlaku dekat Kuala Selangor. Waktu saya, sahabat saya jadi Tok Imam sana, dia cerita kat saya, dia kata berlaku kat sana sebab sahabat saya ni dia daripada Pakistan juga, tapi dia boleh bercakap dalam bahasa Pakistan, Hindustan ni, dan dia boleh baca Al-Quran tu dalam bahasa Hindustan. Dia kata aku baca-baca, dan dia jadikan cerita khatimah-khatimah yang terlebih waraf ni duduk belakang, dengar bismillah, sahabat dia jadi imam, tunduk, tutup mata, menghayati Al-Quran tu kan. Buka-buka mata dia tengok Tok Imam dah rukuk. Eh, rukuk lah. Punya punya sampai khusyuk, sampai Tok Imam dah rukuk. Itu teruk sangat apa kan. Berlaku lagi teruk kat masjid yang sama. Tok Imam lain lah, kata Tok Imam kau saya ni. Tok Imam lain, dia sujud-sujud. Ketika dia sujud, dia tuan-tuan apa ni berlaku betul ni. Dengan tengah sujud, dia panggung sikit pada, dia nampak ada pencuri masuk bilik Tok Imam. Nabi tabung lah. Dia pun tengok dapat macam mana ni. Sampai rakaat kedua, dia sujud balik. Jemaah dah tunggu bila ni, lama tak bangun-bangun sujud ni. Tuan-tuan bila rotik apa, tengok sikit lah, bangun sikit tengok. Cakap untuk siap lah senang pun. Tu Imam dah tak tu. Tuan siap lah. Betul kau. Tengok balik, betul. Duduk batang ngayang, lari semua batang ngayang. Itulah berita-berita gempar di Kuala Selangor. Tok Imam nak nikah, curi. Sebab takut curi tabung masjid. Tinggal jemaah. Jemaah pun duduk orang sujud itu, tunggu Tok Imam bila nak bangun. Dengan tuan-tuan dan perempuan, kalau Islam ni macam-macam jadi. Kalau kat Pakistan dulu, kalau orang duduk agung-agung dengan orang Arab ni, saya tak agung maksud dengan orang Arab ni. Orang Arab kan, dia kata saya keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pun keturunan Nabi. Nabi ada? Kan? Dia punya sanjung, sanjung bukan kata Tuan Said lah. Kan? Kata orang Arab betul ni tuan-tuan dan perempuan. Satu ketika kami jemaah Malaysia dengan bawah tu jemaah Arab. Bukan jemaah Arab, maksudnya rumah Arab. Saya tengok sendiri. Seorang perempuan lah, dia tengah bayang ni. Lepas tu bunyi, bunyi telefon apa, bunyi ayat masak kan, ting kan. Dia pergi, dia tutup, main balik, sambung. Bunyi teruk semua yang dia kata, masak mana saya kata ni. Ada yang macam ni, mayang-mayang-mayang. Habis, tak ada habis mayang. Yang kata, duduk dengan cerita dia, dia angkat telefon daripada poket kan, tu betul berlaku. Orang Arab buat. Dia kata, kejap, dia kata, tak boleh telefon. Tengah rokok kan, macam tu. Tu berlaku je, tuan-tuan dan perempuan. Orang pun macam-macam. Itu sebab Nabi kata, orang yang paling teruk dekat muka dunia yang gelap yang paling teruk adalah orang Arab. Kan ketika Nabi naik Isra Mi'raj, depan Nabi pun daripada Isra Mi'raj, Nabi kata, ya Allah, semoga aku tidak berjumpa dengan Abu Jahal. Aku nak ceritakan tentang sembahyang dekat umat yang terdahulu. Aku nak ceritakan umat sekarang ni, itu macam mana sembahyang tu kan lima waktu tu. Nabi pun daripada Isra Mi'raj, daripada langit berjumpa dengan Allah. Dia nak cerita tentang sembahyang, Nabi kata, dekat macam, jadi aku jangan jumpa Abu Jahal, dia kata. Kalau aku jumpa Abu Jahal, habis. Sampailah masa ketika tu, tuan-tuan dan perempuan, dia tu Nabi tengah berdengung tu, tiba-tiba ada orang tengok dia. Aiman! Dia kata, Mat, pangkung-pangkung belakang tengok-tengok Abu Jahal tu. Kau utama dia jumpa, walaupun dia niat tak mau jumpa. Mak, pergi mana semalam? Aku pergi masjid, kata cari lah, tak ada. Pergi mana? Nabi tak kata apa, Nabi nak cerita macam mana aku nak cerita, kata aku pergi naik jumpa dengan Allah. Aku nak cerita pasal aku timbul semayang. Dan kali Nabi cerita juga lah. Sebab Nabi tak tahu cara nak panggil macam mana semua apa, semua umat ketika tu untuk cerita kita semayang. Dan Nabi pun cakap, tak apa Mat, hang tunggu sini. Aku pergi katok semua rumah, panggil semua orang suruh kumpul nak dengar hang berkata pasal semayang ni. Pasal Nabi cerita dia daripada Mekah ke Masjid Al-Aqsa, lepas tu balik pula panggil suku tu kan.
Mustahil lah bagi akal. Maksud dia pun balik cerita semua pakai kumpul-kumpul. Bagi punya hasil, inilah poin aku nak kena mak. Maksud Muhammad ni, tadi semua dah kumpul, mak aku cerita, Nabi Muhammad aku cerita, Nabi cerita-cerita oleh tuan-tuan dan perempuan, semua pakat gelap. Sebab apa Nabi kata orang Arab ni paling teruk gelap? Sebab kalau tuan-tuan pergi Mesir ke, kalau anak-anak tuan-tuan ada kat Mesir ke, Pakistan yang boleh luar negara yang kena-kena dengan orang Arab, cuba tengok raya tu. Tengok raya ni tuan-tuan perempuan kalau kata Allah, nanti baru Allah, akan syadu kan. Kalau Arab ni dia, sebab itu sebab dia kata Syawal ni kemenangan. Kemenangan mesti seronok lah. Allah Akbar. Dia macam tu. Kalau Arab, takut raya macam tu lah. Kami dengar pun sakit telinga kan. Sampai time berada Malaysia, takut raya Allah. Belum nampak Arab semua pakat gelap, kaki kat atas. Itu sebab dalam kita Arab macam tu, gelap. Kaki yang dah datang tuan-tuan dan perempuan. Saya ingat dulu toko saya cinta main-main tapi betul. Dia kata sebab apa duduk sedih kata. Ni kemenangan. Itu pasal orang paling teruk kan. Sebab kalau tak heran kalau saya duduk bulan kahwin, dia duduk tengok Pak Arab, isteri pakai jubah dengan tutup muka kan, pakai purdah. Suami baik ke suami pendek jalan di pantai kan. Baiknya. Anak murid saya pernah tanya, ustaz, kenapa dia pakai suami pendek? Hak kawan isteri dia elok pakai jubah tutup kan. Nah itu kata Arab murtad kata. Pindah mana-mana tuan-tuan dan perempuan. Arab ni kalau dia nak bagi ya, tuan-tuan ejek dia. Jack dia sikit, dia syok ke, dia akan berkawan dengan kita. Arab dia takkan respect pun dengan kita, orang Malaysia ni pun kita dah sambil lebih kan. Itu modul yang ketiga nak cerita pasal terawih. Yang keempat kata tuan-tuan dan perempuan, lepas terawih ni kita kenalah bertadar tadaru syahrul ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Turunnya Quran tu sebab nak perbanyakkan baca Quran. Nak cerita pasal Quran tu, nak baca tadarus walaupun berlaku satu kat masjid. Kalau makcik ni dia baca tergagap-gagap pasal tuan perempuan, waktu tu saya imam di sebuah masjid. Tiap kali nak tadarus yang bulan Ramadan, isi jemaah lain lari pada dia. Buat kumpul apa? Kelompok yang lain. Tinggal seorang-seorang saja. Bacalah Alif Lam Mim. Itu seluruh. Zam. Bila lah habis kan? Kawan-kawan pun lagi ya, kelompok lain tinggal seorang-seorang dia. Dan hari saya pergi kat dia, saya macam makcik, awak seorang-seorang. Dia puas tak mau macam baca dengan saya, Ustaz. Oh, saya buat baca, dia puas tak mau baca. Saya baca gagap, Ustaz. Awak gagap, dulu tak mau mengaji. Ya, itu dia. Dan kali saya pun duduk tentu. Kita pun tunggu lah. Satu malam lah, lepas tu tak duduk lah. Tak tanya lah. Tak tanya lah lepas tu kan. Sebab kita tanya tu, kita kena. Sebab dia minta tolong cek kan. Kita sebagai tu, kalau kita tak ni, nanti dia kata tak kau lah kan. Itu sebab bulan Ramadan ni kena banyak baca Al-Quran. Hari ni 14 hari dah berapa muka kita baca tuan-tuan dan perempuan. Hari tu waktu orang puasa, rumah saya kata, bang kita tahun ni kita khatam Quran lah. Walaupun tiap tahun tahu 5 kali khatam Quran, tapi kali ini dia minta 5 kali khatam Quran. Hush, syak ni walaupun saya tak tengok sibuk ceramah pantau kan. Nanti kita cuba tengok. Rumah saya dah masuk, kali ketiga dia khatam Quran, tinggal lagi 2 kali kan khatam Quran. Saya pun tak sampai tu lagi ya. Dia kata saya cuba. Orang lelaki dia salah kan. Dia kena bagi harapan dulu. Buat benda macam tu. Suami dia salah kan. Abang kita makan hotel nanti. Okey. Tak ada masalah. Okey je. Sebab buat lupa kan. Pergi main golf ke. Pergi main hoki ke. Eh salah standard kan. Jadi itu pasal tadarus Quran. Adakah kita buat apa-apa? Dah berapa muka ni? Ada, ataupun tak mula lagi pun. Bila nak mula tahun depan. Tahun depan belum tentu tuan-tuan dan puan-puan. Belum tentu jumpa Ramadan akan datang.